So we are going to open the Arduino Uno, sorry, Arduino IDE. So you open already? So your configuration might be differ with me. Uh, as you can see over here I got the Arduino Legacy 1.8.19. 1.8.19. Some of you may use mungkin menggunakan Arduino IDE version 2. Betul tak? Khalita qoddol masykuralah. Terpulang kepada penonton perempuan sekalian. Baik, step yang paling awal. Satu adalah Arduino IDE 2.0 and then another one is Arduino IDE 1. something lah which is the Arduino IDE legacy. So ini adalah Arduino. Secara umum dia dia ada beberapa interfaces, ini dipanggil interface eh. Maksudnya UI, user interface. Macam mana anda nak menggunakan software ini. Kita akan ada file, edit, sketch, tools dan lain-lain. Ada tak semua benda-benda ni? ada tetapi posisi dan juga bentuk serta dia punya grafik mungkin berbeza lah ikut kepada version masing-masing. Baik. Step yang pertama paling utama anda perlu tahu adakah anda punya Arduino boleh bercakap dengan anda punya komputer. That is the most important part which is your microcontroller can be communicate or not with your computer. So how to know that? Macam mana nak tahu? you can detach as tanggalkan dulu anda punya kabel daripada Arduino daripada komputer dan plug in back eh, masukkan balik kalau dia boleh detect macam mana nak tahu dia boleh detect ke tidak adalah pada tools you can go to the tools okay you can see over here i got port betul tak anda semua boleh buat eh apa yang saya ajar ni mula-mula anda boleh pergi kepada tools anda boleh pergi kepada port anda boleh nampak ada ke tidak port yang ada saya ambil contoh if i'm going to detach this one saya tanggalkan ya daripada komputer saya. So I'm going to go to the tools just now which is I'm uh, I already share with you. I can see that the port probably not exist anymore. Dah tak ada. Nampak? Betul tak? Lah? Ada tak? Tak ada kan? So that's why if I attach it back, saya masukkan balik, maka saya boleh tahulah port saya kat mana. So that is the first thing that you must know. Macam mana nak dapat dia ada tak ada, sekejap lagi saya akan cerita. Ini the fundamental. Masuk, port. anda punya Arduino boleh detect, maknanya dia berkawan lah. Dia boleh berkomunikasi. The serial interfaces between your MCU and your computer is there. That means they are establishing a good communication between these two devices. Yeah. So if I go over here, I can see that these two item is appear. Right? Maksudnya dia communicate lah. Dia communicate. Same also goes to those yang gunakan apa yang dipanggil sebagai rahmat Tuhan ni yang Allah Ta'ala bagi pinjam ni namanya Maker IOT if you insert your USB cable provided inside the box, they have the USB cable type C kan, betul? And then you insert the USB cable type C over here, uh, something like this. And then you are going to find out that the tools, and then you go to the port, and it is exist, that means it is well communicated between these two devices. Nampak? Dia dah keluar dah kat situ. Maker, Citron Maker Feather AIoT. Ada? Ada eh? Okey. So, kepada yang tidak ada. Haa, ah, dengar baik-baik. Siapa yang tak ada? Angkat tangan. Yang ada masalah lah senang cerita. Dia tak berkawan ni. Dia, dia tak, bila masuk je, dia tak detect. Siapa ada masalah? Okey, ada banyak masalah eh. Yang belah sana pun ada masalah juga. Okey, yang belah sana pun ada masalah juga. Baik. Sebentar lagi, kita akan selesaikan masalah ini bersama-sama. Boleh? Baik. Sebelum itu, seperti mana sedia maklum, jika anda pergi kepada tools, ya dengar ni, dengar. Tak apa, kita akan buat. Saya dah tahu dah benda-benda ni akan ada problem. Kita akan buat sama-sama. Kemudian kita akan pergi kepada yang sebelah bawah ni namanya board. Apa dah? Board. Kalau anda baru install pagi tadi, baru install semalam, baru install masa rehat tadi. Kemungkinan board anda yang bernama ESP itu tidak u tidak update, ya. So anda boleh pergi kepada board dan anda hanya nampak Arduino je keluar. Betul tak? Dekat ESP ni tak ada. ESP 8266 pun tak ada. Tapi bear in mind that this thing is quite crucial. That you must install independently. Means that you must install lah. Otherwise dia tak akan keluar. All the list of the ESP32. Sebab ESP32 ni, syarikat dia adalah ekspresif. Faham eh? Ekspresif. Ekspresif ni maksudnya another semiconductor company yang buat chip berkaitan dengan wifi, bluetooth dan lain-lain ni. Arjuna adalah satu syarikat lain. Faham eh? Right? That's why kalau anda nak ambil yang dia punya, anda kena ambil dia punya board manager. So, where to get those board manager? Baik, that is the first thing that you need to know is actually go to the board manager. Kepada mereka yang tidak ada ESP32 ni. Siapa yang tak ada? Siapa yang pergi board? Arduino pun dia tak ada. Siapa yang pergi mana-mana, tools pun tak jumpa. Maknanya anda salah buka software lah tu. Uh, ha. kalau so, anda buka software, anda go to the board, anda find out that you do not have the ESP32, that means you need to install. Okay. Now, where to get the installation procedure? I'm going to explain it to you now. Eh. Pertama sekali, anda kena pergi kepada file. And then go to the preferences ataupun properties kot. Tengok kepada uh, OS lah. Macam saya, saya kena pergi pada Arduino. Saya pergi kepada preferences. Dia akan keluar seperti yang anda lihat sekarang ni. Bentuk dia macam ni. Keluar ke tak keluar? Semua kan? Dekat bawah ni, dia ada perkataan dipanggil sebagai additional board managers URL. Nampak tak? Nampak ya? Jadi di sini tuan-tuan dan perempuan, anda dikehendaki untuk menekan satu butang di sebelah kanan hujung ni. Dipanggil sebagai open the tab. Dekat open the tab ni, you are going to insert another link associated with the download mechanic. Ataupun anda nak downloadkan lah yang berkaitan dengan ESP32 ni. So cara dia macam mana? Pertama, anda boleh pergi kepada mana-mana internet dan anda boleh download lah. Contoh, saya buat sekarang. I'm going to write something like this. Link. Okay, ini dia punya keyword dia lah. Macam mana nak type? Link for installation of ESP32 Arduino. So, dia akan keluarkan link. Ini cara dia. Link for installations of ESP32 Arduino. So dia akan keluarlah dekat sini mana-mana nota yang dibuat oleh sahabat-sahabat kita lah yang dekat luar negara sana. Saya macam biasa, saya suka gunakan random nerd sebab random nerd ni dia bagi tutorial dan dia bagi juga uh, special credit goes to them lah kan. Bukan saya punya tapi mereka punya. Saya just uh, officiate saja. Bila anda scroll down dekat bawah ni, dia dah ajar dah kat hantar ni. Macam mana nak buat? So kalau dia dah ajar anda tak buat, saya ajar pun anda tak buat. Maka anda perlu banyak makankan kismis dan juga air zam-zam lah. Supaya tenang sikit hati ya. Eh? Jadi tuan-tuan dan perempuan nampak kat sini dia dah bagi dah link. Yang dipanggil sebagai https double dot raw dot github user content dot com slash expressive bla bla something like that. Ada nampak? Link ni kan? Eh? Tuan-tuan dan perempuan dipersilakan untuk copy link berkenaan. Dah copy dah? After you copy the link, you can go to your Arduino IDE proceed with this following step. Ya. Yeah. Pergi kepada Arduino, preferences dan tolong tampalkan the new link that you have uh, copied just now. Eh. So, cara dia anda boleh buka new tab and then you can paste lah accordingly the new URL. So, I'm, I already um, use it before. Saya dah gunakan eh, sebelum ni. So, kalau anda tengok kat sini, mungkin anda punya kosong kan? Betul? Ha, nah, so, saya boleh letakkan link yang telah saya copy tadi. Dah letak dah? Okay, kalau anda dah letak, maka dia akan ada lah something like this. Okay. Ha, selepas anda dah tekan, dah letak, contoh macam saya ni, tengok. Saya dah ada tadi eh. So, saya akan delete everything. I'm going to paste. Selepas saya paste, saya tekan O. Okay. Okay, dah buat dah? Saya ulang lagi sekali. You need to go to any website related to the installations of the ESP board manager. You type over there, apakah yang saya gunakan sebagai keyword? Link for installation of ESP Arduino. So after that, I'm going to navigate my cursor into the installation under the random net tutorial punya example. I'm going also to paste this link, eh, this associated link into the Google Drive yang saya bagi tu ya. Eh, supaya tuan-tuan dan perempuan uh, tahu. Eh. Maksudnya kalau tuan-tuan dan perempuan tengok balik saya punya nota dan sebagainya ni, tuan-tuan dan perempuan ada ability untuk pergi buat sendiri balik semula lah ya. Eh. Uh, ini saya dah bagi link semua nanti anda boleh tengok eh link ESP32 board manager installation. So you have to copy the link from the random net. Selepas you dah copy, you are going to paste it inside your preference. Yang ni kejap lagi saya akan bagi masa sebab dia mungkin akan ambil masa sikit nak install. Okey, kemudian anda akan tekan butang okay. Alright, dah sudah? Dah ya? Yeah. Kalau dah sudah, anda boleh pergi step yang kedua. Step yang kedua, pergi kepada tools And then go to the board. And then go to the board manager. Dah go to the board manager dah? Inside this board manager, you have to write something on the top of the search icon over there. You must write something to do with this um, keyword name as ESP32. Anda kena tulis kat situ perkataan ESP32. Tulis kat sini. Saya ni di tengah loading ni. So, ambil masa sikit lambat sebab saya ada kamera dah saya wifi kan apa semua, dia ambil masa sikit. Kalau tuan-tuan puan malas nak tunggu macam apa yang saya buat, pergi balik semula yang saya tunjuk tadi, tools, lepas tu pergi kepada bot, pergi kepada bot manager. Betul, dia keluar macam ni kan? You can write something ESP32. Sampai like that. Sampailah dia keluar kat sini ESP32 then you have to click in install. Dia akan ambil masa, masa eh sebab dia akan install approximate 200 megabyte of file. Bagi mereka yang dah install, anda boleh tekan butang update untuk update any firmware related to your board. Okey, boleh lakukan sekarang. Kita tangguh dulu buat aktiviti ini dalam masa 3 minit, ya. Lepas ni saya akan bagi lecture. Lepas dia dah habis install, kita akan sambung lagi. Boleh?